So kami orang naik ke JB, match malam tu, jadi pray for our win. Okay, thank you. Yang saya sok selamanya. Kami orang naik dan tu. So kami orang naik ke JB, match malam tu, kami orang mau menang. Ngap saya. Rumah aku pun nombor 13. Welcome to Johor Bahru. Yes. Kami orang dah sampai ke JB. So far untuk lah away day terbesar JB 13 2013. Lepas tu kami orang ke mungkin akan ke hotel lot sebelum ke stadium Pasir Gudang. Yang unik match kali tu, kami orang masih belum tahu lagi main petang ke main malam. Jadi lepas tu lah kami orang akan tunggu keputusan akhir lah. Okay, assalamualaikum. JB 13 berada di Johor Bahru. Selamat datang demi Sarawak, untuk Sarawak. Okay, kami orang dah sampai, pasal sampai. Jadi kami orang tu nak pergi on the way, pergi hotel dulu. Jadi ialah seperti yang di Padas tadi lah. Dapat dilihat luar tu, nang teruk benar lah jerbunya tu. Jadi boleh main dia oi. Berat hotel lah. Lepas tu kita nak macam ni rupa cerita di hotel lah. Peace. Kenderaan rasmi JP13 di Johor Bahru sama abang driver kita di Johor Bahru akan memantau pergerakan kita. Okey. Kami orang dah datang di Zenzen Hotel, check in. Badan lelah, kepak-kepak oh. Makan biryani gam, mie rebus. Tasty special. Papa lagi lah. Kelak lepas tu lagi stadium, ketemu lagi. Okay. Pedas. Kari Sarawak, demi Sarawak. Peace. Assalamualaikum, selamat pagi dan salam satu Malaysia. Hari ini kita akan menunjukkan demo bagaimana menggunakan topeng keselamatan.
dua di situ. Ini adalah topeng kesempatan Anda. Anda boleh menariknya begini dan meletakkannya di bulu begini. Pastikan keadaan Anda tenang bila menggunakan cara ini. Oke, terima kasih. Dan jika tekanan di dalam kabin rendah. B13 nombor rumah aku pun nombor 13. Okey, selamat datang. Kami orang dah sampai di Pasir Gudang, Stadium Pasir Gudang. Cuaca okey. Jerubu dah kurang, pergi main malam. Saya dah hal jam baru pukul 4:30. Saya dah hal semangat pasal GP13. Jom, sampai.